subway. Jump. Jump. Subway. Afiya, Afiya suka? Afiya suka? Suka. Naik ke? Naik ke. Afiya suka? Suka. Suka sangat? Naik. Suka sangat? Naik. Afi. Naik. Dua. Afiya pakai seat belt? Buka seat belt dia. Apa cik? Afiya dah sampai. Sampai. Kenapa nak pakai? Dah sampai. Dah sampai, dah sampai. Buka, buka, buka. Buka, buka. Dah sampai. Jom makan. Kawan, sini sini. Sini Afiya. Jom. Nanti. Bola. Afiya. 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 Hey. Afiya tunggu apa? Masa nak cakap aku kukis. Afiya. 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 Cepat dia. Ha, Afiya. Yeah, bye bye. Bye bye. Kat rumah dia boleh lah, Afiya. Kat rumah pula. Kat rumah.
kat rumah eh. Kat rumah. Kau balik. Jom, Mami tunggu dalam kereta. Jom. Bien.